Pada 16 November 2023, Green Party ataupun Parti Hijau dekat Korea dengan ada beberapa parti lain macam Parti Keadilan dengan Parti Buruh mereka di sana, diorang protes dekat embassy Israel dekat Korea untuk ceasefire. So diorang pasang banner besar-besar. So dekat banner tu tulis "From River to Sea, Palestine will be free" kan. Bila parti-parti ni buat tunjuk perasaan, siap angkat banner "Free Palestine" so semua tu kan, phrase yang "From river to sea, Palestine will be free" tu, phrase tu dekat Amerika Syarikat telah pun dikategorikan sebagai hate speech. So kalau kita pakai, kita boleh dikenakan tindakan. So ambassador Israel yang berada di Korea tu, dia pun hantarlah satu surat dekat Green Party, presiden Green Party Korea tu, cakap phrase tu tak boleh pakai sebab benda tu hate speech, so boleh dikenakan tindakan. Tapi dalam surat tu ada beberapa masalah. Okay, masalah yang pertama, dia tulis surat tu dalam bahasa Inggeris. Sebagai embassy, okay, ambassador yang ada di negara orang, dia perlu tahu negara yang duduk tu menggunakan law apa. Seperti kita tahu Korea, kalau surat-surat formal ke apa ke, memang dia akan guna dalam bahasa Korea. So why as ambassador tak guna bahasa Korea dalam surat formal? Katakanlah kalau you tak reti cakap Korea ataupun tak tulis Korea, you dekat Korea kot, so boleh hire orang untuk tolong tuliskan surat tu dalam bahasa Korea. Yang kedua, kan dia cakap dalam surat tu, phrase tu dah jadi hate speech, so tak boleh pakai. Itu undang-undang Amerika Syarikat, bukan undang-undang Korea, man. Yang kau duduk tu dekat Korea. Again, kau embassy, macam mana kau boleh tak tahu law negara yang kau duduk tu? Faham tak? Apa dia fikir? Yang ketiga, kesalahan dia adalah surat tu dia copy paste je. Sebab apa copy paste? Sebab dalam surat tu dia nak refer kepada Green Party, tapi dia tak tukar. Dia tulis Justice Party. Dia guna surat yang sama untuk hantar dekat parti-parti yang lain. Tapi kalau ya pun padablah nama tu, tak clean lah buat kerja. Apalah kau ni? Okay, so Presiden Green Party Korea ni, bila dia dapat surat tu, sebab kan terlampau banyak benda yang macam tak make sense dalam surat tu, dia pun koyak surat tu depan kamera untuk menunjukkan yang dia tak setuju and terus cakap Israel kena ceasefire. Macam tu lah. Sebab kan surat tu tak jalan kan? So, diorang pun buatlah video propaganda. Dalam video tu, dia lakonkan balik peristiwa 7 Oktober. Siap dalam caption tu, siap cakap lah, cuba bayangkan kalau benda ni terjadi dekat anak-anak dan wanita-wanita korang. Okay, benda ni lagi membuatkan orang Korea marah sebab tak perlu bayangkan pun, memang orang Korea dah hadapi perkara ni sebelum merdeka. Benda tu kan sensitiviti. Maksudnya, ramai orang dah tak nak ingat peristiwa tu. So, bila you buat macam tu, you mengingatkan balik perkara-perkara pahit yang telah terjadi dekat mereka-mereka ni. Tapi again lah kan, nak expect apa Israel kot. Dia memang, everything about them is fake kan. So, yeah.